Juga saya umumkan bahwa skor indeks syariah bagi tahun 2017 adalah sebanyak 76.06%, meningkat sebanyak 0.64% berbanding dengan skor pada tahun 2015 iaitu 75.42%. Skor indeks syariah Malaysia mencatatkan peningkatan yang amat ketara dalam empat bidang iaitu kes kesihatan, prasarana dan persekitaran, ekonomi dan sosial. Apa yang menarik tentang dapatan indeks syariah Malaysia 2017 ini ialah jumlah responden jadi daripada Islam dan bukan Islam. 50% daripada responden masyarakat adalah mereka yang berumur 21 hingga 30 tahun yang merupakan generasi TN50. Alhamdulillah, ini adalah satu pencapaian yang kita harapkan untuk terus membantu kerajaan mentadbir negara selaras dengan makasih syariah. Beberapa dapatan penting indeks syariah 2017 ini membuktikan bahawa usaha-usaha dan inisiatif yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan memberi impak yang besar kepada rakyat. Saya juga ingin menghargai di sini peranan bukan saja ulama memang kita sentiasa menghargai. NGO-NGO Islam pun kita menghargai peranan mereka. Dan saya nak umumkan pihak kerajaan bersetuju memberikan sumbangan khas sebanyak 2 juta kepada NGO Islam menjalankan aktiviti.